Perutusan khas Perdana Menteri Interim Tun Dr. Mahathir Mohamad antaranya memfokuskan hala tuju politik semasa negara dan untuk perkembangan lanjut kita terus saja bersama Faris Izzat Syarudin di bangunan Putra Perdana Putrajaya. Jadi silakan Faris untuk perkembangan terkini. Baik Miza, terima kasih. Sebenarnya saya anggarkan pastinya semua yang menonton ketika ini tertumpu kepada perutusan daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Interim Tun Dr. Mahathir Mohamad yang telah pun disiarkan secara eksklusif satu-satunya hanya di RTM pada pukul 4.45 minit petang tadi. Yang mana saya sebentar tadi berada di dalam iaitu di aras 6 bangunan Perdana Putra Putrajaya ini di mana lokasi perutusan tersebut dilakukan dan apabila saya melihat ketibaan Tun Dr. Mahathir masuk ke dalam bilik yang mana perutusan itu dibuat, memang jelas kelihatan wajah suram, matanya yang sedikit merah dan mungkin sedikit sedih, kesal dengan situasi yang berlaku ketika ini. Apapun, menerusi perutusan yang dibuat oleh Yang Amat Berhormat Tun Dr. Mahathir sebentar tadi, beliau telah pun memohon maaf kepada seluruh rakyat Malaysia dengan keadaan politik yang agak kucak-kacir dan mungkin menimbulkan keresahan dalam kalangan masyarakat. Tetapi apa yang menariknya ialah beliau menerusi perutusan itu turut menjelaskan mengapa beliau meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri. Beliau berkata beliau meletakkan jawatan kerana beliau tidak melihat kuasa dan juga jawatan itu sebagai be all and end all adalah matlamat beliau. Ini kerana kuasa dan juga kedudukan itu adalah a means to an end ataupun satu alat untuk mencapai objektif dan objektif itu adalah kita semua tentulah untuk kebaikan negara. Itu adalah antara intipati yang diutuskan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Interim Tun Dr. Mahathir Mohamad. Yang mana perutusan itu sebentar tadi dinantikan oleh seluruh petugas media sama ada yang berada di sekitar bangunan Perdana Putra ini ataupun di lokasi-lokasi lain. Dan selain itu, untuk pergerakan di bangunan Perdana Putra ini sehingga ke petang ini yang saya dapat saksikan hanya Syed Saddiq, Syed Abdul Rahman sahaja antara pemimpin yang datang ke bangunan ini untuk mungkin bertemu dengan Tun Dr. Mahathir. Cuma Datuk Syafiq Abdal yang dijadual akan bertemu dengan Tun Dr. Mahathir sehingga ke petang tidak muncul dan saya kira itu sahaja dahulu langsung yang dapat saya bawakan dari bangunan Perdana Putra Putrajaya ini. Kembali semula bersama dengan Miza.